وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا بحبيبه ومصطفاه محمد بن عبد الله وبشرنا على لسان حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أنه سبحانه وتعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. الله سبحانه وتعالى يفرح بتوبة عبده ورجوعه إليه إذا رجع إليه سبحانه وتعالى. فلهذا يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم في من تاب فإذا الذي يندم على ما فرط في الأيام الماضيات وأراد أن يتدارك ما فرط في الأيام الآتيات بحسنات جديدات فقال إلا من تاب. مات على المعصية مات على الكفر يدخل النار، لكن إذا تدركت العناية بالتوبة هل يدخل النار؟ لا يدخل النار إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. تاب ندم وأقلع عما يباشر من المعاصي وعزم على أن لا يعود إلى تلك المعصية أبدا وثبت على ذلك حتى الممات. وآمن ورسخ الإيمان في قلبي. فمن تاب وآمن وعمل عملا صالحا واستقام على هذا العمل الصالح إلى الممات فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. هذه السيئات اللي كانت بالأمس تبدل إلى حسنات. لماذا؟ لأن الإيمان وقر في القلب وثبت واستقام على الأعمال الصالحات وكان الله غفورا رحيما. رحيم بعباده يقبل التوبة عن عباده سبحانه وتعالى. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. الله يرزقنا وإياكم توبة نصوحا يزكينا بها جسما وقلبا وروحا يا رب العالمين. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ba'd. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Izzal memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah yang telah memberikan kita petunjuk hidayah terhadap dengan kekasihnya dan hamba pilihannya itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan telah memberikan kita kabar gembira dari lisan beliau bahwasanya Allah Subhanahu wa taala membentangkan peluangnya di malam hari bagi pendosa siang hari, bagi orang yang melakukan dosa di siang hari, dan Allah Subhanahu wa taala membentangkan peluangnya untuk di siang hari bagi orang yang melaksanakan maksiat di malam hari. Allah Subhanahu wa taala gembira tatkala seorang hamba yang berdosa itu kembali kepadanya dan bertobat dengan sesungguhnya. Karena Allah jika ingin menghendaki kebaikan kepada seorang hamba dan akan membuatnya itu menyusul ketertinggalannya pada masa-masa yang lalu daripada keterlaluan, maka dia akan ditarik kembali untuk bertaubat kepadanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan shalihan." Orang-orang yang berdosa, orang-orang yang kufur, mereka semua akan di neraka, akan memasuki neraka Allah Subhanahu wa taala kecuali mereka orang-orang yang bertaubat. Dengan mereka menyesal telah melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia berjanji untuk tidak melakukannya kembali, wa amana, dan dia beriman,
menetap iman tersebut di dalam hatinya, wa amila amalan sholihan, dan dia terus beramal soleh setelahnya sampai dia meninggal. Apa hasilnya orang yang seperti itu? Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Mereka adalah orang-orang yang Allah ganti kejelekan-kejelekannya dengan kebaikan-kebaikan. Kenapa? Karena iman telah menetap di hati mereka, dan mereka akan melaksanakan istiqomah. Mereka akan istiqomah setelahnya sepanjang sisa umur hidup mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala adalah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. وقد ورد في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. كلنا معرض للزلل، كلنا نخطئ. العالم يخطئ والجاهل يخطئ والعوام يفترون والخواص يفترون، إلا سيد المعصومين محمد صلى الله عليه وسلم هذا لا يخطئ أبدا، لأن الله كمله وجعله الإنسان الكامل حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم. لكن قال خير الخطائين التوابون، يتذكر ويعود إلى الله ويرجع إلى الله ويتوب إلى مولاه، خصوصا في هذا الشهر الفضيل. هذا وقت توبتك التائب إذا بات تتوب، هذا وقت توبتك الشارد إذا بات تتوب، فإن باب التوبة باب من أبواب الجنة، باب التوبة ما يغلق أبدا حتى تطلع آية من آيات الله. وما هي؟ حتى تطلع الشمس من مغربها. خلاص يدرك لا ينفع نفس إيمانها، خلاص عاد تنفع التوبة على ذلك. لكن قبل هذا لو أذنبتم، قال محمد لو أذنبتم حتى تبلغ ذنوبكم عنان السماء ثم تبتم إلى الله، تاب الله سبحانه وتعالى عليكم. ما أعظمهم من رب يقبل التوبة من عباده إذا ندم. لكن 3-4 أشهر بالندم والإقلاع، العزم على أن لا يعود أبدا. وإن تعلقت بحقوق الآدميين فلا بد أن يرد المظالم لأهلها ويطلب العفو والمسامحة ممن أساء عليه. حينئذ إذا تاب بهذه الشروط قبلت توبته عند الله سبحانه وتعالى. فإن ثبت حتى الممات السيئات المواد تحول إلى حسنات، لكن آمن واستقام وعمل عملا صالحا فإنه إذا ندم عما فات وأحسن في الأيام الآتية فحينئذ يبدل الله سيئاته إلى حسنات. Telah warid daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya setiap anak Adam itu mereka pandai atau sering berbuat salah. Akan tetapi sebaik-baik orang yang sering sebaik-baik orang yang sering berbuat salah, mereka adalah orang yang sering bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap dari kita pasti akan melakukan kesalahan. Baik orang yang alim, baik orang yang jahil, atau orang yang awam, atau orang yang khawas, semuanya pasti pernah melakukan kesalahan, kecuali Nabi Muhammad SAW. Beliau dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dosa. Beliau saja yang tidak pernah melakukan kesalahan. Selain daripada beliau pasti pernah melakukan kesalahan. Akan tapi kata Nabi tadi, sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan adalah mereka yang pandai bertaubat, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan mereka ingat Allah Subhanahu wa taala tatkala mereka melakukan maksiat, mereka melakukan kesalahan, mereka ingat Allah Subhanahu wa taala, kemudian kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Khususnya di bulan ini kata beliau, bulan yang mulia, bulan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ini adalah waktu taubat, wahai pendosa. Jika kamu ingin bertaubat,
Ini adalah waktu kembalimu wahai orang yang lari dari Allah Subhanahu wa taala jika engkau ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Pintu taubat itu tidak akan tertutup sama sekali, dibuka lebar-lebar oleh Allah Subhanahu wa taala sampai nampak tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala, yaitu terbitnya matahari dari sisi barat. Tatkala itu terjadi, maka pintu taubat akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Selama matahari belum terbit daripada sisi barat, maka Allah membuka lebar-lebar pintu taubat bagi setiap hambanya. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam salah satu hadisnya, jika kalian berdosa, melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan dosa-dosa kalian telah banyak hingga mencapai langit saking banyaknya, maka jika kalian bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menerima taubat kalian. Bagaimana ini Tuhan yang begitu agung, alangkah agungnya Tuhan ini. Bagaimana seorang hamba yang banyak berdosa, banyak melakukan pelanggaran kepadanya, akan tapi tatkala dia ingin bertobat, Allah akan menerima taubatnya. Akan tapi dengan beberapa syarat. Syarat taubat tersebut akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah dengan 3 perkara. Yang pertama, dia menyesal dengan dosa yang dia lakukan. Yang kedua, dia segera meninggalkan dosa yang dilakukan seketika. Kemudian yang ketiga, hendaknya dia memiliki tekad kuat untuk tidak pernah melakukan hal yang sama, dosa itu, selama sisa umur hidupnya sama sekali. Jika 3 hal tersebut terpenuhi, kemudian dia istiqamah beramal soleh selama sisa umur hidupnya sehingga meninggal, maka Allah akan menerima daripada taubat seorang tadi. Ditambah satu hal lagi, jika dosanya terkait dengan hak adami, hak manusia, maka hendaknya dia mengembalikan hak manusia tadi, atau dengan meminta ridho dan meminta maaf halal dari yang bersangkutan. Maka Allah akan menerima taubat seseorang jika terpenuhi daripada beberapa syarat tadi. Jika kita menyesal terhadap apa yang kita perbuat di masa lalu daripada kesalahan-kesalahan yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita berbuat baik di sisa umur hidup kita dengan kita beramal soleh, maka pasti Allah Subhanahu wa taala akan mengganti kejelekan-kejelekan kita dengan kebaikan-kebaikan dan menerima taubat kita. أما يستغفر الله ويتوب معه الإصرار وعدم الإقلاع، استغفر الله وهو مصر على أخذ مال الغير، مصر على ذنب الغير، مصر على الذنب الذي يجارفه بفعل الحرام. هذه توبة الكذابين، ما تصلح هذه التوبة. يقول في الحديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الحديث قال: عبد أذنب ذنبا فتوجه إلى الله: يا رب، عبدك المذنب أذنب ذنبا فاغفر له. فيقول المولى سبحانه: عبدي علم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به يعاقب عليه. عبدي قد غفرت لك. ثم يمكث ما شاء الله، لأن الإنسان ما هو معصوم، يرتكب لكن عندما يتوب كل ناوي أنه ما يعود، ندم بلا وعزم على أن لا يعود ويرد المظالم المتعلقة بحقوق الآدميين. ثم يمكث ما شاء الله زمن، ثم قد يقع في ذنب آخر ما يصبر رحمة الله. الذنب الجديد يحتاج إلى توبة جديدة، لا تنكر التوبة الماضية بالذنب الجديد، لا، بل يحتاج إلى توبة جديدة. يا رب، عبدك أذنب فاغفر له، ذنب ذنبا فاغفر له، فيقول: عبدي غفرت لك. ثم يمكث ما شاء الله زمن، ثم تقع منه زلة أو هفوة وذنب،
تيأس من رحمة الله. الشيطان يقول لا، كونك أنت تذنب ماشي فايدة من توبتك. لا يا عدو الله، تعوذ من الشيطان الرجيم وارجع وتب. فالذنب الجديد يحتاج إلى توبة جديدة، والذنب الجديد دائما التوبة الماضية. فقال يا رب عبدك أذنب ذنبا فاغفر له، فيقول المولى غفرت له. عبدي غفرت لك، افعل ما شئت. ما دمت إذا أذنبت تقلع وتعزم على أن لا تعود وتندم، فحينئذ استغفارك وتوبتك تكفير الذنب. وإن تكرر ذلك منك في أيام، في شهور، في أعوام، فإن الله سبحانه وتعالى يقبل توبة التائب. لهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الندم توبة. ندم في القلب، أسف على ما صدر مني من فعل قبيح فأنا ندمان عليه. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب، أي الشروط المتقدمة، كمن لا ذنب له. الله يتوب علينا وعليكم ويغفر لنا ولكم الذنوب الماضيات ويحفظنا في الأيام الباقيات. Adapun tatkala seseorang tadi beristighfar meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, di waktu yang sama dia tetap meneruskan maksiat yang dilakukan, dia tidak menghentikan maksiat yang dia lakukan, maka itu adalah bagaikan taubatnya pendusta, taubatnya para pendusta. Yang tatkala dia meminta ampun kepada Allah, di waktu yang sama dia tetap melakukan melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak menghentikannya. Maka hendaknya tatkala seorang tadi bertobat, dia seketika meninggalkan maksiat yang dia lakukan tadi. Kemudian dia menyesal dan bertekad untuk tidak akan melakukan hal itu seumur hidupnya sama sekali setelah itu. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam hadis qudsi yang mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan, hambaku yang telah melakukan sebuah dosa, hambaku tersebut dia mengetahui bahwasanya dia memiliki Tuhan yang akan mengampuni dosanya. Hambaku, ketahuilah aku ampuni daripada dosa yang kau lakukan. Begitulah seorang hamba, jangan sampai dia itu berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tatkala dia melakukan dosa, hendaknya dia bersegera untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beberapa waktu setelah dia taubat, mungkin dia akan tergelincir lagi untuk melakukan dosa maksiat kepada Allah SWT atau bahkan maksiat yang sama. Akan tapi hendaknya dia tidak berputus asa dari rahmat Allah dan dia melakukan taubat kembali dengan syarat yang telah disebutkan tadi. Karena dosa yang baru ini tidak membatalkan taubat yang pertama. Jika taubat yang pertama tadi setelah dilakukan dengan syaratnya, dengan dia menyesal, dia menghentikan seketika dan memiliki niat tekad yang kuat tidak mengulanginya sama sekali setelahnya, itu sudah sah taubatnya. Maka tatkala beberapa waktu setelahnya kemudian dia tergelincir dan melakukan dosa lagi, maka dosa yang baru membutuhkan taubat yang baru. Dosa yang baru ini tidak membatalkan taubat yang lama, akan tapi hendaknya dia terus bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Meskipun setelah dia melakukan taubat lagi, dia masuk dosa, taubat lagi. Di beberapa waktu setelahnya dia melakukan tergelincir lagi dan melakukan dosa, maka dia bertaubat lagi, bertaubat terus, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan kita tergoda oleh syaitan. Syaitan pasti mengatakan, kamu selalu melakukan dosa, kemudian taubat, dosa lagi. Tidak akan berfaedah taubat yang kau lakukan ini, sedangkan kamu terus-menerus melakukan dosa, kamu terus mengulangi dosa yang sama. Maka kita hendaknya tidak menghiraukan daripada bisikan dan godaan syaitan tadi dan mengatakan, tidak wahai musuh Allah,
aku akan terus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena setelah itu Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan, hambaku, dia mengetahui bahwasanya dia memiliki Tuhan yang akan mengampuni dosa yang dia lakukan. Hambaku, engkau akan aku ampuni daripada dosa yang kau lakukan. Begitulah setiap orang janganlah berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya dia selalu memperbaharui taubat antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala, meskipun dosanya terus menumpuk bahkan atau di hari-harinya ataupun di bulan-bulannya ataupun di tahun-tahunnya. Hendaknya dia terus melakukan taubat dengan syarat-syarat yang ditentukan yang disebutkan tadi. Nabi SAW bersabda, an-nadamu at-taubah. Penyesalan itu adalah rukun terbesar daripada taubat. Penyesalan adalah taubat. Tatkala seorang tadi memiliki penyesalan di dalam hati yang sungguh, maka ketika itulah dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi SAW bersabda di dalam hadisnya, at-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertobat dari suatu dosa, maka seakan-akan dia tidak memiliki dosa sama sekali. Seorang yang bertobat daripada dosa, maka dia bagaikan orang yang tidak melakukan dosa sama sekali. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala mengampuni dan menerima taubat daripada hambanya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima taubat-taubat kita dan menjaga kita daripada segala perbuatan pelanggaran. وكذلك عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم من قال استغفر الله العظيم 3 مرات بعد فلا غفر الله له ذنبه ولو كان مثل زبد البحر. الله يغفر لنا كل الذنوب ويغفر لنا الذنوب ويوفقنا واياكم اتباع الحبيب المحبوب محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang membaca istighfar Astaghfirullahaladzim 3 kali setelah sholat, maka Allah akan mengampuni dosanya meskipun dosanya itu banyak bagaikan buih di lautan. Allah akan mengampuni dosanya itu yang banyak itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan apa? Dia membaca Astaghfirullahaladzim sebanyak 3 kali setelah sholat. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa yang kita lakukan dan kita diberikan taufik untuk selalu mengikuti dan meneladani Nabi Muhammad SAW.